Salam semua, selamat pagi. Hidup kita bukanlah hidup yang mempunyai harapan jika tanpa Tuhan yang menyertai dan berkuasa di hidup kita. Oleh itu, pada pagi hari ini, marilah kita bersama nyatakan bahawa hanya Tuhan satu-satunya harapan kita di dalam kehidupan kita. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami ucap syukur Tuhan atas penyertaan Engkau ya Tuhan, atas apa yang telah Engkau lakukan pada kehidupan kami ya Tuhan. Kami bersyukur pada Engkau. Bapa, pada hari ini ya Tuhan, kami ingin datang pada Engkau sekali lagi untuk kami merenungkan ya Tuhan sabda firman-Mu, supaya sabda firman-Mu dapat menolong kami ya Tuhan untuk menjadi lebih mirip seperti Yesus Kristus. Kami berdoa Tuhan agar Engkau bantu kami ya Tuhan. Engkau berikan kami hati yang ingin mengetahui Engkau dengan lebih mendalam lagi Bapa. Terima kasih Bapa. Ya, doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Shalom sekali lagi, saudara-saudari, kita bertemu sekali lagi di saluran bangkit. Hari ini saya membawa satu tema, yaitu tiada iman. Tiada iman. Kita dapat lihat daripada Markus 4 ayat 35 hingga 41. Saya akan bacakan untuk kita ayat 35. Pada petang hari itu juga, Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, "Marilah kita menyeberang Tasik." Sementara Yesus masih di dalam perahu, para pengikutnya meninggalkan orang ramai. Setelah itu, pengikut-pengikut Yesus berlayar bersama dengan dia. Ada juga perahu-perahu lain yang berlayar bersama-sama. Lalu angin kencang bertiup dan ombak melanda perahu sehingga hampir penuh dengan air. Tetapi Yesus sedang tidur di bahagian belakang perahu itu, dengan kepalanya beralaskan bantal. Pengikut-pengikutnya membangunkan dia dan berkata, "Guru, tidakkah Guru peduli? Kita hampir tenggelam." Yesus bangun lalu menengking angin
dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan tasik menjadi tenang sekali. Lalu Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, "Mengapa kamu takut? Mengapa kamu masih belum percaya kepadaku?" Mereka menjadi sangat takut sehingga mula bercakap sesama sendiri, "Siapakah orang ini? Angin dan ombak pun taat kepadanya." Nah, saudara-saudari, kita akan melihat satu ayat, yaitu ayat 40C. "Mengapa kamu masih belum percaya kepadaku?" Nah, inilah sebabnya orang menjadi takut, kerana mereka kehilangan kepercayaan. Iman adalah jawapan kepada ketakutan. Iman sentiasa menjadi jawapan kepada ketakutan kita. Tidak kira apa itu yang kita lalui, Yesus meletakkan jarinya tepat di atasnya. "Mengapa kamu masih belum percaya kepadaku?" Nah, ternyata mereka tidak melakukannya. Mereka telah melupakan semua perkara yang dia katakan kepada mereka dalam khotbah di bukit tentang sejauh mana pemeliharaan Tuhan kepada mereka. Jika Allah menghiasi rumput di padang yang ada hari ini lalu esoknya dibakar di dapur, tidakkah Allah akan memberi kamu pakaian? Tetapi kamu kurang percaya kepada Allah. Di sini Yesus berada di dalam perahu bersama mereka. Takdir mereka adalah takdirnya. Namun mereka telah melupakan perkara ini. Bagaimana lelaki ini akan bertindak? Adakah anda fikir jika mereka mempunyai iman? Seandainya iman mereka telah kuat, iman mereka kepadanya dalam pemeliharaan dan kasih Tuhan, apa yang akan mereka lakukan? Satu perkara yang pasti, mereka tidak akan membangunkan dia. Mereka akan biarkan dia berehat. Dia letih dan memerlukan rehat yang lebih. Mereka akan berbuat demikian kerana iman mereka akan mengingatkan mereka tentang dua fakta besar. Pertama, perahu itu tidak akan tenggelam. Ia tidak boleh tenggelam apabila penguasa lautan dan bumi dan langit berada di dalamnya. Kedua, ribut tidak akan kekal selama-lamanya. Nah, seorang penginjil muda yang tampan dari negara lain memberitahu tentang semua masalah yang dia dan istrinya alami. Dia kecewa istrinya sedang bergelut dengan masalah fizikal yang teruk. Kesihatan yang kurang yang timbul daripada asma dan bronkitis yang sentiasa menghalangnya dalam melakukan pelayanan. Mereka telah melalui perjuangan bertahun-tahun dengan keadaan dia ini. Dan dia seolah-olah menarik diri daripada semua yang dia cuba lakukan. Di sini mereka merancang untuk pulang ke negara mereka sendiri. Dan kini dia sakit lagi. Seorang rakan kepadanya berpaling kepada kejadian di dalam Markus ini dan membacakan kisah ini dan berkata kepadanya, "Ingat, perahu tidak akan tenggelam dan badai tidak akan kekal selama-lamanya." Maknanya kita perlu mempunyai iman untuk mengingati fakta-fakta tersebut. Dia berterima kasih kepada rakannya. Mereka berdoa bersama. Dan dia terus pergi meninggalkan tempat itu. Rakannya tidak berjumpa dengannya selama beberapa bulan. Kemudian mereka terserempak antara satu sama lain. Rakannya berkata, "Bagaimana keadaan kamu sekarang? Apa kabar istri kamu?" Dia berkata, "Oh, tidak baik. Dia masih mengalami perjuangan yang teruk. Dia tidak boleh bernafas dan tidak boleh menjaga anak-anak atau rumah. Dan kami mempunyai masa yang sukar. Tetapi saya masih ingat dua perkara. Perahu tidak akan tenggelam dan ribut tidak akan kekal selama-lamanya." Jadi rakannya berdoa bersamanya sekali lagi. Selepas beberapa ketika rakannya menerima nota daripadanya. Dia dan keluarganya telah pulang ke negara mereka. Dan di sana mereka telah menemui jawapannya. Seorang doktor mendapati kekurangan kecil dalam diet istrinya yang perlu diperbaiki. Apabila itu dilakukan, asma dan bronkitis hilang. Dan dia berada dalam kesihatan yang baik, berseri-seri dan mereka gembira bersama. Di bahagian bawah halaman yang dia tulis itu, dia menulis, "Perahu tidak akan tenggelam dan ribut tidak akan kekal selama-lamanya."
Nah, saudara-saudari, di dalam kehidupan kita ada banyak perkara yang kita akan lalui, ya. Kita akan lalui banyak masalah. Seperti ribut, taufan yang melanda dalam kehidupan kita. Tapi kita harus percaya bahwa Tuhan berada di dalam kehidupan kita. Tuhan berada di dalam tengah-tengah kehidupan kita. Dan kehidupan kita tidak akan tenggelam. Kehidupan kita akan sentiasa bersama dengan Dia, dan Dia akan membawa kita keluar dari masalah itu. Saudara-saudari, kita harus percaya. Kita harus ada iman di dalam Yesus. Nah, saudara-saudara, mari kita renungkan satu soalan ini. Bagaimanakah kita akan bertindak balas terhadap ketakutan kita jika kita bertindak atas dasar iman kepada kedaulatan Tuhan? Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami ucap syukur ya Tuhan atas penyertaan Engkau, atas kesetiaan Engkau di dalam kehidupan kami ya Tuhan. Walaupun banyak situasi dalam kehidupan kita melalui banyak masalah, tapi kita percaya bahwa di dalam setiap masalah Engkau berada bersama dengan kita. Engkau tidak akan melepaskan kita, Engkau tidak akan memberikan kami ataupun membiarkan kami berseorangan ya Tuhan. Kami percaya bahwa Engkau adalah Tuhan yang tidak akan meninggalkan kita. Dan Engkau tahu segala sesuatu ya Tuhan. Kami percaya Bapa agar Engkau akan membantu kami dalam segala yang kami lalui. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan waktu ini dalam tangan Engkau dan waktu seterusnya ya Tuhan. Engkau bantulah kami, Engkau pimpin kami, Engkau bersertalah kami. Terima kasih Bapa. Ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Nah, saudara-saudari, Tuhan berkati kita semua dan kita jumpa lagi pada hari yang akan datang. Ya, semoga Tuhan selalu beserta dengan kamu.